Kita dah start goreng ayam dah. Saya mau. Sudah masukkan olive oil. Wah, laju tol. Dekat noodle tu. Hai, assalamualaikum. Saya The Kitchen. Bertemu kita dalam rancangan Masak ke Masalah. Setiap episod, tetamu akan bercabar untuk meniru gaya masakan saya dengan hanya mendengar arahan saya tanpa melihat saya memasak. Jom kita tengok Masak ke Masalah yang dibawa khas oleh Adabi Consumer. Okey, tetamu saya ni saya dah jemput hari tu masa bulan puasa. Kali ni saya nak jemput lagi dia untuk masak bersama saya. Okey, silakan Azian. Assalamualaikum. Apa khabar? Bertemu kembali. Lagi. Dah ready agaknya Azian saya ni? Saya dah macam asyik plan je macam mana nak 2 minit macam mana. Moga tak hati-hati lagi macam hari tu. Kita tengok kan? Tengok. Tumpah minyak ke tidak? Okey Azian, tahu tak menu apa yang kita nak masak? Tak tahu. Okey, kita nak buat samyang noodle adabi. Okey Azian. Okey. Nampak tak isi ayam tu? Nampak. Kita goreng dulu dengan tepung goreng serbaguna adabi. Okey. Okey. Potong memanjang ayam tu. Kita buat macam inilah. Kan isi dada ayam tu kan? Macam tender, chicken tender gitu. Kita salutkan dengan tepung. Kita goreng dia. Dah panaskan minyak? Oh, belum. Panaskan minyak dulu. Kita ada 10 minit je. Nak masak. Minyak kali ni boleh semula eh? Goreng ayam? Rasa-rasanya. Saya nervous lah buat minyak ni. Okay. Tadi dia kata dia dah steady. Saya bila dah start terus cancel. Hilang. Okey. Masukkan air dalam tepung sikit. Uish, dah sampai situ. Saya masih potong ayam. Kita dah start goreng ayam dah. Uish. Saya mau. Pasal tu kat itu suruh potong ayam ni kecil-kecil sebab bila kita potong ayam kecil-kecil, dia akan senang masak sikitlah. Oh. Boleh? Boleh. Allah. Saya rasalah boleh. Dia bukan masalah dah ni kan? Hari tu saya ini macam senang je. Ya Allah, senang je ni. Senang untuk Kak Yati. Susah juga ke? Dia sebab pressure. Pressure ke? Alamak, tinggal 8 minit lagi. Ayam mau masuk. Tahu tadi nampak macam teruk betul, macam tak pernah masak kan? Dia macam ni sebab dalam otak bila goreng ayam ambil masa lama. So bila kena buat dalam 10 minit, dia terus rasa macam boleh ke nak goreng ayam dalam 10 minit? Macam tu. So terus yang lain saya suka cakacik. Cabarannya nak goreng ayam tapi tak masak. Azan, sementara tunggu ayam ni masak. Okey, nampak tak ada noodle yang tu? Okey, masukkan saus Korea ni dekat noodle ni dalam 2 sudu besar. Lepas tu kacau dia bagi sebati. 2 sudu masukkan besar. Olive oil. Wah, laju tol. Dekat noodle tu supaya dia sekata. Nanti kita nak goreng dia sekejap. Okey. Okey. Sos Korea ni dia pedas tau. Ya. Yeah. So agak-agak eh. Kita dah boleh rasa awak masak ni. Okey. Kan ada bawang putih depan awak tu. Okey. Okey. Cincang dadu. Kita nak tumis. 5 minit lagi. Cepat ya. Saya rasa masa tu tipulah kak. Ya kak? Saya rasa saya kena ni sabotaj. Ya ke? Okey. Angkat ayam. Lepas tu kita nak goreng samyang kita pula. Tumis bawang putih sampai dia jadi warna kuning. Lepas tu masukkan noodle yang tadi kita salut dengan sos Korea. Masukkan noodle. Kita masukkan ayam ke? Ha? Nak masukkan ayam ke dalam mi? Tak. Ayam dia kita letak kat tepi je. Okey. 1 minit lagi. So, kita angkat mi eh? Ya, angkat mi. Masak samyang pernah tapi guna apa ni, sos Korea tu tak pernah. So, mula-mula ingatkan macam, oh samyang yang biasa tu kot. Macam buka je lah dah siap. Rupanya ada extra-extra kena apa ni, tumis bawang putih, kena letak olive oil. Lagilah kelangkabut sebab ingatkan. Tapi nasib baik sos tu, dia macam dah curah je. Tak payah nak buat sos. Kalau tak, saya rasa lagilah memang bijan tu bukan dekat sini je. Terus satu badan terus ada bijan. 10, 9, 8. Okey kan nampak ada bijan depan awak tu kan? Ya. Yeah. Awak taburkan bijan ya. Ayamnya tak ada letak dalam mi eh?
Ha? Ayam tak letak dalam ni kan? Letaklah. Apa guna kita goreng goreng ayam tu? Kan side dish. Ha. 8 jadi 8 kan? 7. 6. Jap. 5. Tolong perlahankan masa itu. 4. Oh buruknya ya Allah, siapa nak makan? 3. 2. 1. Hands up. Okey, kita kira 1 2 3 pusing eh. Okey. Okey, 1 2 3. Mangkuk tu dah kena tu. Muhammad dan Rasul. Sabar itu separuh daripada iman tak? Selawat, selawat. Tapi tak apalah jadilah. Cuma beza presentation. Apa ni? Apa? Oh Korea. Oh makanan mangkuk. Oh. Korea kan makanan mangkuk. Saya feeling. Nampak tu? Ada nampak tangan. Tangan makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya tak ada apa-apa sebab kita pakai sos Korea je kan? So okay, kita tengok. Dia je. Okey. Saya rasa ada sos Arabi tu menyelamatkanlah. Kalau tak ni lah. Tak saya tambah, saya tambah lagi. Tak apa. Terima kasih. Betul lah saya baru sudu. Tak tercounter. Ingat macam, okey tak apa kita relax je. Kalau kita relax maybe benda tu jadi. Tiba-tiba dah 4 minit. 4 minit tu baru nak angkat ayam. Macam mana? Memang tak sempatlah. Memang tak apalah saya. Kita cuba je lah yang terbaik. Tapi nasib baiklah. Boleh lah. Walaupun saya rasa balik ni nak try lagi sekali buat benda tu. Nak lebihkan sikit sos tu. Buat lagi pedas-pedas. Saya rasa lagi okey kot. Okey Azian, terima kasih. Terima kasih jadi tetamu Kak Yati untuk kali ni. Invite saya. Sama-sama kita ada sagu hati daripada Adabi untuk Azian. Okey, terima kasih Azian. Okey, lepas ni saya boleh try lagi. Atas. Saya boleh. Bijan. Bijan. Nampak masak ni Kak. Okay. Lepas ni saya boleh try lagi lah. Okey Azian, jangan lupa untuk tonton Masak ke Masalah di episod akan datang. Okey, bye-bye. Jumpa lagi. Untuk korang yang sukakan video ini, jangan lupa untuk like, komen dan share. Paling penting, korang kena follow setiap akaun media sosial Adabi dan dapatkan produk rangkaian Adabi di pasaran.